Kertas sesalan untuk proses pendakwaan berhubung kes pembelian hartanah di Melbourne, Australia sudah dihantar ke Pejabat Timbalan Pendakwa Raya. Menurut Ketua Pesuruhjaya SPRM Dato' Sri Azam Baki, jika dipersetujui, kes itu akan dibawa ke mahkamah dalam tempoh 2 hingga 3 minggu akan datang. Kes hartanah mara ini, kita dah siap siasatan. Cuma pihak Timbalan Pendakwa Raya sedang meneliti kes berkenaan. Dan sekiranya dipersetujui, akan ada yang dituduh di mahkamah. Beliau menyatakan perkembangan itu selepas Majlis Sambutan Ulang Tahun ke-53 BPR SPRM dan Majlis Perasmian Komplek SPRM Negeri di Kuala Terengganu. Dalam perkembangan lain, 27 kertas siasatan dibuka susulan 27 laporan diterima SPRM mengenai PRU Dun Sabah baru-baru ini. Dua individu sudah ditahan dan siasatan lanjut sedang dijalankan.